Inilah satu contoh taman syurga kita. Kita duduk dalam majlis ilmu walaupun tak boleh duduk secara beradab, tak boleh duduk secara berdepan, tak boleh nak bertelak. Tidak. Kita duduk menonton seumpama ni. Ya. Itu yang saya kata di awal dulu. Walaupun kita duduk mengaji secara online, kita mengaji secara walaupun di alam maya lah, kita tak nampak secara berdepan, tapi adab kena jaga. Lepas tu kalau boleh mengaji bagi ada pen ataupun kertas di depan. Tak tulis apa tak apa kan, sebab kadang kitab kita tak ada, tapi paling tidak bagi ada pen dengan kertas kan, ada standby buku standby, tak mana kita boleh catit-catit. Kalau tak ada apa nak catit pun paling tidak pegang, seolah-olah senjata tu kita sedang ada, kita sedang bersedia dengan senjata kan. Kena ada buku, kena ada kalau boleh belajar, kalau boleh pastikan mengada arah kiblat kan. Jaga-jaga adab tu kita jaga. Dan walaupun sebab kita ada kekangan, jagalah adab sewaktu dalam kekangan seumpama ni. Jangan duk ngaji sambil menirap, duk ngaji sambil apa, kadang baju pun tak pakai, tak pakai langsung. Dan dengan hadiah besar, hadiah kecilnya, kendang kasar-kasar, ya, hadiah besar pun ada, tu lagi sakat lah. Dan kalau haid itu bak lain ni, sepoin kita nak sebut, bagi jaga-jaga adab kan. Jangan dengar sambil dengar. Sebab nanti kita akan mengaji di belakang ni. Orang yang bersungguh-sungguh menuntut ilmu, Allah Ta'ala bagi ilmu yang banyak kepada dia. Orang yang mengaji sambil lewa, orang tawas ala balai. Ngaji ala balai, Tuhan tak bagi ilmu yang banyak kepada dia. Siapa berpaling pada majlis ilmu, Allah Ta'ala berpaling daripada dia.